له سلامتك، تقول له بسين مالين كوغان سوغا. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Ataupun carilah, kalau kita boleh dapat setiap orang dapat 10 orang untuk kita maklumkan, tolong istighfar, tolong istighfar, tolong istighfar, tolong istighfar, 10 orang. Senaraikan, tulis nama mereka ni, 10 orang siapa yang nak kita jumpa mereka ni, minta mereka tolong istighfar supaya Allah angkat wabak. Maksud kita dah dapat, Allahumma salli alaihi wasallam, 5 kali 10, 5,000 orang yang akan beristighfar. 5,000 orang yang akan beristighfar. Jadi saya nak minta, kalau kita ada ahli keluarga kita, tolong maklumkan dekat mereka, salli simat, supaya mereka dapat memperbanyakkan istighfar supaya Allah mengangkat wabak ni daripada kita. Istighfar challenge Kifli Zul kata. Tu insyaAllah. Astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Nah, tu ini kempen kita. Kempen kita sempena dengan wabak ni, jaga SOP, kita juga kempen untuk perbanyakkan istighfar.